حديث ينقلب الحديث حديث ينبربني وعن انس رضي الله عنه قال: جاء ثلاثة رهط إلى بيوت أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يسألون عن عبادة النبي صلى الله عليه وسلم <coughs> فلما أخبروك أنهم تقالوها <coughs> وقالوا اين نحن من النبي صلى الله عليه وسلم وقد غفر له ما تقدم من ذنبه وما تاخر هذا nah, panjang sikit jadi kita baca dengan kita sambil kita انس بن مالك رضي الله عنه beliau berkata telah datang tiga orang ke rumah, rumah isteri nabi, isteri nabi Dia datang apa tujuan dia? Nak tanya kepada isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan ibadah Nabi macam mana. Kemudian bila dah tanya, mereka pun bagi tahu. Bila dah diberi tahu, kaannahum taqalluha seolah-olah mereka nampak macam sikit je. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam satu riwayat bagi tahu Nabi ni kalau semayang seolah-olah nampak macam Nabi tak rehat. Kadang-kadang Nabi ni dia buat ibadat seolah-olah macam eh Nabi semayang ke? Macam ni keadaan Nabi. Maksudnya Nabi buat macam tu supaya tak nak susah ke umat. Cuba Nabi ni semayang sepanjang malam semua. Nanti umat tengok. Allah. Kita nak kena ikut Nabi ni. Letih kita. Eh? Jadi Nabi buat. Nabi buat. Dia. Nabi buat, kadang-kadang. Tapi Nabi buat, saya cakap mahamnya tadi. Dia buat. Ada masa Nabi buat sikit. Kemudian Nabi rehat. Ada masa yang sikit. Kemudian Nabi panjangkan. Seolah-olah sahabat tengok. Ish, Nabi ni macam tak rehat. Kan kita pernah dengar. Cerita-cerita. Eh, seorang sahabat dia nak ikut semayan Nabi satu malam tu. Nabi baca surah Al-Baqarah. Eh, dah habis surah Al-Baqarah. Dia ingat, eh, rukuklah. Tiba-tiba Nabi teruskan lagi ada dalam riwayat akan datang insya-Allah. Kemudian habis surah surah Ali Imran. Ingat ada rukuk kat sini. Kita tengok tak rukuk lagi. Sahabat kata ya Allah, aku rasa macam nak nak apa? Nak mufaraqah dah. Masa terlarat panjang. Maya Nabi. Ada adanya, adanya Nabi semayang kemudian Nabi rehat. Nabi semayang. Nabi akan buat antara adat kebiasaan Nabi, Nabi buat ibadah dengan syarat istiqamah. Jadi tuan-tuan mereka -tuan, ada Allah SWT Bila cerita Sebab apa Nabi ibadah kat rumah Nabi tak panjangkan pasal apa Hak untuk isteri Hak untuk orang rumah Jadi kita nak bersama dengan dia kita balik. Kalau lah kita balik rumah Contoh lah kita balik rumah Rumah kita Kita ni bekerja Rumah kita sudah rumah Sudah rumah Kita bekerja kat luar Dah lah kita dah sibuk kat luar Bagai apa semua Kita borak dengan orang Dia dah Kadang-kadang mesej dia pun kita tak balas. Bila-bila kita balik kat rumah kita pun belek, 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 belek. Dia duduk sebelah. Apa perasaannya? Ataupun kita, kita terlampau semangat sangat. jauh. Lepas tu kita pun habiskan masa dengan ibadat. Abang. Ya, ya, ya. Abang, abang. Ajak, ajak. Abang nak baca Quran. Ni. Ajak, ajak, ajak. Abang nak zikir ni. Ajak, ajak, ajak. Abang nak habis main? Habis ajak, ajak. Kita buka inset. Eh. Tengah syok-syok Oh mesej ni mesej ni mesej ni Abang Ajar ya abang nak habiskan baca Ni macam mana Dia tu nak berkawan dengan kita Mana ada orang lain nak kawan Kali tak murung dia Aku sekarang aku berkawan kat luar kan Dia marah pula Aku nak berkawan dengan dia Dia buat tak layan pula Jadi sebab itu Nabi SAW beritahu Wa rizau jika alaika haqqa Untuk isteri kamu ada hak juga Jadi kita balik kita layan dia. Kadang-kadang nak bercerita dengan kita, kita, kita dengar perempuan ni suka bercerita je. Kita cerita, kita, kita dengar, dengar, dengar. Biar kita dengar hati tidur pun. Daripada kita tengok, tengok. Enset. Itu eh, lagi sakit hati dia. Ha, dia tengok, oh, dia tahu abang letih. Maka mungkin dia tolong buat sikit. Ha, tak apa. Okey. Ni tak ada. Jadi tuan-tuan minta -tuan, semuanya ta'ala bila Nabi balik, Nabi akan bagi masa dengan rumah dia. Apa yang dia boleh tolong, dia akan bersama dengan semua. Tapi bila Nabi duduk di masjid intikaf, Nabi akan habis masa dengan ibadat. Macam mana? Jadi sahabat tanya dengan isteri-isteri Nabi tentang amal ibadat Nabi di malam. Jadi Nabi buat. Tapi tak ada lah banyak sangat. Bila tak ada banyak, jadi sahabat rasa macam tak banyak. Lah. Jadi kita kena buat lebih daripada tu. Kemudian sahabat dia beritahu, وَقَالُوا أَيْنَا نَحْنُ مِنَا النَّبِي صَلَى اللَّهِ عَلَيْهِ Siapa kita lah nak dibandingkan Nabi kita ni siapa? Di mana kita? Jadi kan Nabi tak apalah banyak tu buat, kita tak boleh lah kita kena buat lebihlah. Kan? Sebab apa? Wa qad ghufir lahu ma taqaddama min Nabi Allah Subhanahu Wa ampunkan dosa dia. Kan? Yang dulu Allah ampun, ni akan datang buat Allah ampun juga kita. Kalau kita buat sikit, okay, jadi kita kena buat banyaklah. Itu fikir dia oranglah. Kemudian salah seorang dia cakap, qala <tutup> ahaduhum, salah seorang daripada mereka ni cakap apa? Amma ana Fa usalli al-lail abada. Adapun aku aku rasalah aku nak habiskan semayam malam ni Sabar, seumur hidup habis. Aku habis semayam malam. Ini seorang kata apa dia? Aku nak semayam malam, aku tak nak tidur, aku nak habiskan masa dengan ya? ibadat. Yang seorang ni ni pula cakap waqal akhar wa ana asumu wa la uftir. Aku rasa aku macam nak puasa seumur hidup lah. Tak nak aku buka. Ini ini biasa ni yang berlaku pada rahbaniyah. Rahbaniyah maknanya orang yang jiwa rahib. Kan? Eh, suka suluk. Jadi dia suka buat gini. Jadi nak habiskan masa dengan amal ibadat saja. Padahal kita duduk dalam dunia ni kita banyak hak. Ibadat tadi ada hak. Kemudian nafkah pun ada hak. Untuk ibu bapa kita ada hak. Untuk jiran kita ada hak. Untuk anak-anak kita ada hak. Adik isteri kita ada hak. Semua ada hak. Jadi kita fikir hak kita je. Ataupun kita fikir kita nak lepas kita je. Boleh tak? Orang nak jadi apa, jadi apa. Ya. Tak boleh kita. Jadi sahabat ni, aku nak puasa suruh, tak, tak nak buka. Seorang so, lagi dia kata apa ni? Wa ana a'tazilu nisa'a fala atazawwaju abada. Aku nak aku tak nak nikah dengan perempuan buat selama ni. Tak nak. Aku nak pisahkan diri asing. Kenapa? Nikmat yang paling besar bagi lelaki perempuan. Jadi kalau nikmat ni lah dia potong. Satu nikmat dia kata potong. Tidur ni satu nikmat. Dia potong nikmat tidur tadi. Aku tak nak tidur. Dia potong nikmat. Kenapa? Kerana nak beribadat pada Allah. Nak habiskan masa Yang kedua makan. Makan ni satu nikmat. Dia potong nikmat makan minum tadi. Potong lagi nikmat. Yang ketiga bagi tahu nikmat yang paling tinggi sekali nikmat bersama dengan wanita tu aku nak potong juga. Untuk habis masa dengan amal ibadat. Jadi tiga nikmat dia orang potong. Jadi bila macam tu, apa dia? Tiba-tiba tak. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sampai kat dia orang. Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai kat dia orang, Nabi pun bersabda. Antumul ladzina qultum kadza wa kadha. Adakah kamu fulan yang berkata demikian-demikian? Maksudnya, apa yang dia orang cakap tu sebenarnya Nabi dengar daripada jauh? Nabi dengar. Kemudian Nabi dekat. Oh. Nabi dekat. Betul ke? Ama wallahi, innī la akhshākum lillāhi wa atqākum lahu. Demi Allah, sesungguhnya akulah orang yang paling takut sekali kepada Allah daripada kalangan kamu. Orang yang paling takut. Orang yang paling bertakwa kepada Allah aku. Dia berbanding dengan kamu. Tapi kamu dengar. Aku ni puasa dalam masa yang sama aku buka. Nabi tegur sahabat. Yang kedua. Usalli wa arqudu. Aku pun semaya malam juga. Tapi dalam masa yang sama aku rehat. Kemudian Nabi tegur pula orang ketiga. Wa atazawwaju nisa aku berkahwin dengan perempuan. Aku pun berkahwin dengan perempuan. Aku pun menikah. Yang kamu kata kamu nak asingkan diri tadi. Tuan Nabi berkata, "Faman an sunnati, siapa yang berpaling daripada sunnahku, falaisa minni, bukan daripada kalanganku." Kalau orang yang bukan daripada kalangan Nabi, dia nak harap apa? Dia nak harap Allah timur. Allah tak terima. Allah nak kita ni ikut Nabi. Bukan ikut selera kita. Jadi ibadah kita bukan cara kita. Ibadah cara Nabi. Itu baru betul. Boleh tak? Saya tak nak nikah. Apa apa alasannya? Saya benci sebab saya pernah kena dulu. Eh, kamu kena dulu, kena dulu lah. Tapi nikah, nikah. Nikah kena. Sebab apa saya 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 tak nak nikah? Saya saya nak habiskan masa dengan amal ibadat saya. Tak apa, tak ada masalah. Habislah masa dengan amal yang balik, Tapi nikah, nikah. Tapi kalau seorang tak ada kemampuan dengan nikah, disebabkan sakit dan sebagainya, ada keuzulat, itu tak ada masalah. Tak ada sebab. Tapi kalau dia benci dengan nikah, maka dia benci dengan sunnah Nabi SAW. Seorang yang benci dengan sunnah Nabi, bukan daripada kalangan. Jadi abang bangkit nanti kita di akhirat sini, antara syafa'at an yang kita nak, syafa'at Nabi. Dia berkata, kamu yang menolak. Sebab tu nak bagi tahu bukan maksudnya orang yang tak menikah tidak bukan daripada kalangan Nabi bukan. Maksudnya orang yang membenci dengan nikah. Sebab ada setengah orang memang dia tak ada kemampuan untuk nikah, tak ada. Kan? Eh, nak macam mana? Ataupun seorang tadi dia muda kira-kira dapat sampai 20 ataupun 25 baru nak nikah. Oh meninggal. Ataupun tak sempat lagi tunang apa semua meninggal. Bangun dalam keadaan bujang. Adakah orang ni akan kena oh, Kamu ni dulu tak nikah ni Maksudnya dia benci pada Jadi begitu lah eh, tuan-tuan Dalam hadis ni Nabi nak bagi tahu apa dia Janganlah berlebihan dalam ibadah Sehingga menyusahkan diri kamu Sekarang kamu rasa gitu Tapi akan datang Allah pun Bahawa oh, banyak hari ni waktu kita muda kan, Ada satu hadis nanti akan datang Kita akan dengar hadis tadi Hadis tu itu seorang sahabat jumpa dengan Nabi Ya Rasulullah Aku kalau boleh nak buat amal ni Nabi kata okey, buat banyak ni Ya Allah Ya Rasulullah aku boleh buat lebih lagi Nabi kata cukup macam ni Ya Rasulullah tambahkan lagi Tak dia pun tambah Rasulullah pun dah tegur Rasulullah kata takut kamu nanti tak terbuat Ya Rasulullah aku rasa ada Insya Allah boleh buat Dari bila dia dia dah buat macam tu Sahabat ni jenis tunaikan janji juga Tapi bila dah tua bahawa dia ingat pesan Nabi SAW Waktu tu dia tak apa, -apa nak mampu dah Kalau lah aku dengar Nabi punya cakap dulu kan bagus <laughs> Ini macam tu lah Contoh macam kita muda-muda kan Kadang-kadang orang tua cakap pada kita Jangan, jangan buat Dan satu istilah Istilah dia Orang tua ni dia makan garam dulu daripada kita Maksudnya masin tu dia rasa dulu Dia ada pengalaman dah Kita pun tengah rasa seronok nak buat buat, buat. Jangan, jangan, tak apa Buat ni dulu kalau kita terlalu agresif nak juga Tak apa dia kata apa, tak apa buat lah Dia pun bagi buat Kita pun buat sampai oh. Tak laratlah lah Orang tua ni kadang Yang jenis pedas dia kata ah, ha, Kan dah cakap dulu hmm. Ha, degil Tapi ada yang jenis ah, ha, Dah bagi tahu dah itu kan ah. Ha. Baru kita faham Oh jadi begitu juga tuan-tuan dan tuan puan Taala, Nabi bukan saja muallim, orang yang mengajar sahabat, tapi Nabi juga murabi, orang yang terbiah kehidupan sahabat. Jadi bila sahabat ada nak buat keputusan macam tu, Nabi tegur balik. Jadi teguran Nabi kepada sahabat adalah teguran Nabi kepada kita. Eh, tapi yang kita ni tak macam sahabat tu. Sahabat tu <tuh -tuh, yang betul nak ambil masa kita ni kalau boleh. Ah uh, ibadat ni tak boleh dikurangkan lagi. <tuh -tuh, <tuh -tuh, <tuh -tuh, kalau empat rakaat tak boleh dua rakaat sebab itu orang kita sekarang ni kan. Kalau kalau berjalan dia cukup seronok. Kan? Eh, cukup seronok. Safar cukup seronok. Pasal apa? Ada orang saya, saya kalau safar ni saya seronok sangat. Kenapa? Iyalah semayang dua rakaat. Semayang empat rakaat jadi dua rakaat. Jadi semayang Zuhur dengan Asar boleh gabung. Seronok ah. Saya rasa macam nak berjalan. Kalau boleh perjalanan saya tu kalau boleh tiada hari nak lebih dua lah. Kalau boleh semayang lima waktu jadi tiga waktu. Jadi rasa seronok. Kita rasa macam tu. Kalau sahabat, sahabat dia tak rasa gitu. Sahabat satu ketika, sahabat dia datang jumpa dengan Sayyidina Umar. Dia kata, Wahai Umar. Kan? Eh, perlu lagi ke ni? Apa? Jamak dengan kawasan ni perlu lagi ke? Sebab apa? Yelah dulu kita buat dalam keadaan kita tak aman. Kau. Yelah ada alasan juga buat. Tapi sekarang kita dah aman kan? Sayyidina Umar kata, betul. Betul lah apa yang kamu cakap. Dan Nabi kata, sungguhnya aku telah tanya kepada Nabi SAW dia yang sama. Nabi jawab apa? Nabi jawab, ini hadiah daripada Allah. Terimalah hadiah. Dan sebab itu Alhamdulillah lah. Apa, sahabat dah tanya Nabi hadiah. Kalau tidak, tak ada lah jamak kita. Tak ada kasar kita. Dan Alhamdulillah ada lah kasar jamak kita. Jadi kita suka yang tu. Sahabat-sahabat tak? Sahabat dia fikir kalau boleh sempurna kan lah. Bukan saja sempurna, tambahkan lagi. Ha, nah, cuma Nabi lah ada untuk dia orang, untuk apa dia balancekan balik jangan macam tu ada hak yang lain jadi dia bagi kesederhanaan dalam ibadah hmm. jadi antara kesederhanaan ini pun adalah dakbu salihin sebab itu Imam Imam Nawawi rahimahullah taala masuk ke hari haji dalam apa riyadus salihin orang salih ni cara dia hmm. bagaimana yang saya sebut oleh iaitu buat satu amal ibadah buat secara istiqamah berterusan ini lagi baik daripada kita buat banyak kemudian kita tinggalkan.